Assalamualaikum. Hai. Bertemu lagi kita dalam live masak-masak resepi Bazar Ramadan bersama dengan Nutri Plus hari ini. Okey, ni resepi yang kedua yang Wati akan share. Tapi sebelum tu Wati nak ucap selamat berpuasa kepada semua ya. Hari ini kita dah masuk 5 Ramadan kan. Jadi, hari ini Wati nak share resepi roti john ala-ala Bazar Ramadan, okey. Tapi sebelum tu, korang yang mana tengah tengok live ni, tolong klik like dekat page Nutri Plus X dan Nutri Plus FC ya. Okey, dan juga share live ni, okey. Okey, untuk hari ni sesiapa yang top 5 sharer, kita akan bagi produk Nutri Plus FC ni, iaitu nugget premium. Okey. Dan bahan utama kita hari ni juga adalah nugget premium. Okey, nugget, dalam nugget premium ni kita ada sediakan 3 pack sos ya. Sos dia macam ni. Okey, dia bagi 3 pack sos ni. Sos ni siapa yang suka pedas, memang sesuai sangat. Okey, siapa yang tak suka pedas tu, nugget ni dia tak pedas, okey, tapi sos ni yang pedas. Okey, siapa yang tak suka pedas boleh cicah dengan sos biasalah, tapi siapa yang suka pedas memang recommend. Okey, memang sedap. Okey, sekarang Wati nak share bahan-bahan utama adalah resepi roti john hari ini. Okey, bahan utama kita adalah telur Nutri Plus X. Okey, kemudian okay, nugget premium tadi. Yang ni yang Wati dah hancurkan. Okey, dan ni nugget yang dalam pack tu yang dah goreng tadi. Ni nugget premium. Okey, rasa dia memang rasa ayam dia, semua memang rasa lah. Lepas tu, ni sos yang Wati cakap tadi. Ni sos yang pedas tadi. Setiap satu pack tu dia ada 3 sos. Okey. Kemudian, bahan-bahan yang lain. Okey, bahan-bahan yang lain. Ni yang kita nak masuk last nanti. Sayur. Okey, Wati share sayur. Ni Wati dah cincang halus sayur kobis dengan carrot. Timun, kemudian daun sup dengan daun bawang, bawang Holland. Okey, bawang ni optional lah, siapa suka boleh letak, siapa tak suka tak payah letak. Okey, kemudian margarin. Margarin kita nak sapu dekat roti john kita kejap lagi. Kemudian yang ni rempah ni Wati dah tumis siap-siap tau. Okey, dalam sebelum tumis rempah ni, kita dah tumis dulu bawang besar yang potong dadu macam ni. Kemudian tu kita tumis saja rempah kari daging dalam satu sudu saja. Okey, tumis sampai dia pecah minyak macam ni. Okey, dalam rempah ni Wati dah letak siap-siap garam sikit. Okey, ikutlah, kalau nak letak cube ayam pun boleh. Okey, ni Wati cuma letak garam je sikit. Kemudian bahan-bahan lain, mayonis last kali kan kita nak letak. Kemudian sos. Okey, sos perasa. Okey, sos perasa ni pun sama, optional. Okey, siapa nak letak boleh letak, tak nak letak pun tak apa. Kemudian serbuk lada hitam. Semestinya kena ada roti john. Okey. Okey, jom kita start. Semuanya Wati dah bagi tahu. Okey, kita nak sapu roti john ni, kita nak sapu dengan margarin dulu. Okey, sapu sikit dengan margarin. Terima kasih ya semua yang sudi menonton live masak hari ni. So jangan lupa share dengan semua ya. Okey, yang ni kejap lagi last. Last pula lepas ni kita bubuh. Sebelum tu Wati nak kocak dulu telur eh. Okey, ni telur Nutri Plus. Wati guna 3 biji telur Nutri Plus. Kita kena masak inti dia dulu, nanti baru masuk roti dia. Okay,
kita kocok dulu telur macam ni. Ini masih kita 3 minit dulu. Nanti kalau tak cukup kita boleh tambah lah, okey. Ha, okey, kocok telur. Dia masuk rempah yang tadi yang dah tumis siap ni. Sebatangkan dia. Dia boleh masukkan. Wati suka guna serbuk lada hitam. So boleh masukkan sikit. Dan sos perasa. Sos perasa ni terpulang ya. Siapa nak nak masuk tak apa. Tak masuk pun tak apa. Kalau ada boleh guna. Resepi kita ni simple je. Okay, semua orang pun boleh buat. Kita nak memudahkan berbuka kita kan, menu berbuka kita. Di samping kita nak buat resepi bazar Ramadan, di mana bazar sekarang dah tutup. Jadi kita buat sendiri di rumah, okey. Tak susah sebenarnya. Okey, kocak dia sampai dia semati. Boleh masuk nugget. Nugget ni yang tadi Wati dah hancurkan. Okay, nugget premium Nutri Plus. Okay, ni bahan inti. Nanti masa korang masak rempah, tumis rempah tu, boleh letak garam sikit-sikit eh. Garam tak perlu banyak, sikit je. Okay, ni kita dah panas kuali. Kemudian letak margarin sikit. Sedikit margarin. Okay, panaskan dulu. Kemudian boleh masukkan inti tadi. Okay, inti ni agak-agak penuh, boleh penuh dengan roti kita tadi lah. Okay. Okay. Ni roti ni. Okay, yang kita dah belah tengah, kita dah sapu margarin tadi. Okay, biar dia macam separuh masak sikit. Dia baru kita letak roti ni tadi. Okey. Kita tunggu dia separuh masak. Okey, bawah dia dah masak, so kita boleh letak ni. Okey, senang masak masak roti John Nutri Plus ni bagi Wati senanglah sebab nugget tu kita dah goreng, lepas kita dah goreng kita hancurkan dan masuk dalam inti telur tadi, okey. Memang senang. Okay, yang baru tengok live ni, boleh share. Top sharer, top 5 sharer. Nanti Nutri Plus akan hubungi dan korang akan dapat percuma nugget premium ni. Okay. Bukan senang kan nak keluar beli musim MCO ni. So, korang akan dapat free nugget ni. Okay, untung. Siapa dapat kejap lagi untung. Okay, setiap minggu kita akan ada produk free. Okay. Jadi, korang cepat-cepat tengok live ni dan cepat-cepat share sebanyak yang mungkin. Sebanyak yang boleh, okay? Okay. Sambil kita masak ni. So, korang hari ni masak apa eh? Bolehlah share dekat bawah ni apa yang korang masak hari ni. Okay, macam Wati hari ni, menu utama kami hari ni roti john lah untuk berbuka kejap lagi. Okay. Okay, sila share. Share dan like. Lupa nak bagi tahu. Sekarang ni Nutri Plus FC tengah jalankan kontes Mesra Raya 2020, okey. So semua bolehlah join eh. Peluang hadiah dia
voucher RM500 setiap minggu, okey? Untung tu. Nanti boleh pergi shopping dekat Ion, okey? Habis PKP nanti pun boleh pergi shopping. Ha. So rugi siapa tak join. Okey? So minggu ni pun korang dah boleh apa hantar penyertaan. Okey, cara-cara dia boleh pergi tengok dekat NutriPlus FC ya. Eh? Okey, ha ni sedang masak. Okey. Sedang masak kita punya roti john. Senang nak buat dia. Okey, mudah sangat. So korang dekat rumah tu boleh buat. Jadi kita punya resepi ni tak sampai setengah jam kot Wati rasa. Okay. Okay, Wati buat satu dulu nak share dengan korang. Okay, kita balikkan dia. Ha, dah jadi macam ni. Okay, dah jadi macam ni. So kita boleh letak inti ni. Okay, Wati tutup api dulu lah. Tutup api dulu. Berarti nak letak inti. Okey, kita letak timun. So kita boleh susun timun. Sayur ni kita boleh lah letak sayur apa kita nak letak. Tapi kalau ikut macam bazar Ramadan ni, dia ada timun, ada apa? Kobis, kan? Carrot. So boleh letak. Senang sebenarnya, tak susah pun. Semua orang boleh buat, okey? So, tak perlu keluar membeli lagi. Okey, memang bazar Ramadan tak ada kan sekarang. Okey, Wati suka letak bawang Holland. Okey, so kita letak bawang sikit. Okey, kemudian letak sos. Ha, sekejap je. Roti john kita dah nak siap. Satu dah nak siap. Okay. Siapa suka cheese, nak letak cheese pun boleh. Kita yang buat kan. So boleh je nak letak apa pun. Okay, yang ni cara Wati. Wati suka simple-simple je. Okay, nak cepat. Okay, dah siap. Roti ni sebab dia tengah bakar, so dia lembut. Panas. Okey, dah siap. Kita letak dalam bekas yang cuma masaklah. Okey, ha. Okay, so resepi kita hari ni, roti john kita dah siap, okay? So dalam ni yang tadi kita dah letak sayur-sayur semua kan? So ni je lah rupa roti john kita hari ni. Okay, jadi terima kasih kepada semua yang menonton live hari ni. Okay, jangan lupa like FB NutriPlus FC, NutriPlus X dan follow juga dekat IG mereka. Kemudian jangan lupa live kita seterusnya minggu depan pula. Okay, Wati akan share lagi resepi bazar Ramadan yang lain. Okay, jadi kalau orang nak tahu resepi apa, so tunggu. Okay, kita okay, Wati nak ingatkan lagi sekali, kita ada kontes Mesra Raya 2020, so korang boleh join dekat sana. Okay, jadi terima kasih semua. Selamat berbuka puasa kejap lagi, petang kejap lagi. Okay, so itu saja. Okay, bye. Terima kasih semua yang menonton hari ini. Okay. Bye.